10,000. Okay. In English is 1, jadi 10. 10 bahasa 3 kan? Okay, saya belajar bahasa Melayu macam ni. Saya belajar bahasa Melayu. 100. Itu tak spelling dia. 100. 10,000. Lawsyur malam ni agak mamak huhu sebab lawsyur sangat ngantuk hari ni. Okay, so lawsyur maybe akan loading sikit lah. Okay, 1,000 and 10,000. Dalam bahasa Mandarin, okay, kita tak ada 10,000. Okay, so Lawsha encourage, last week Lawsha ada ajar kan, ada dua cara nak sebut, terima. Okay, one is kita ikut normal punya decimal, formal biasa kan. Contoh, yang ini kita sebut macam mana? Subuh masih hantar lagi. Okay, kejap. Lagi kejap ya. Nah. So, tadi you all cakap. Berapa yang tadi Lawsha tanya? Okay. 23. 1. Anyone boleh hantar Lawsha balik? Okay, so tadi Lawsha hantar.
Okey, 2, 3, 5, 1, 2, 4 kan? So, so tadi Lausha cakap 2, 3, 5, 1, 2, 4. Okey. Cuba guna perkataan one. Jangan guna shit, okay? Cuba guna one. Sebab nanti masa exam, kalau you exam Chinese syllabus, diorang akan guna one. Okay? This is the answer. 23, one. Okay? 5,125. Okay? Tak one by one. Kan, Ima? You want, Ima? Sekarang kita nak pergi ke yang sure. Yeah. Yang 4, yang 4 tu bukan ada kuai ke. Ah, okey. Ah, betul. Alright, so mouth. Ingat depan ni just numbers and upper mouth. Okay. Tapi dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, dia 10 sen, 10 sen, 20 sen, okey. Ah, tapi cara sebut dalam bahasa Mandarin, kita just guna single digit and then mouth already represent the sen. Okey. Fern. Okay, fern adalah 1 sen sampai 9 sen. Ah, dulu kita ada kan duit 5 sen dengan 1 sen. Ah, okay. Sekarang dah tak ada dah kan. Dah tak ada sangat, ada 5 sen je. Ah, so dalam Chinese diorang pecahkan dengan sangat-sangat clear. Okay, 10 sen dengan yang sen-sen tu. Ah, dia pecahkan dengan sangat clear. Okay, fern ialah daripada 1 sen sampai 9 sen. Okay. So, cara sebut dia macam biasa lah. Even, yang fern, sun fern, okay. So, ingat untuk 20 sen and 2 sen kita sebut liang. Liang. Ha, kita guna liang. Sebab mao and fern adalah kata, adalah measure word. Ha, okay. Ha, measure word. Di sini, okay, di bahagian ni mau dengan fern, ada masalah tak? You want Cima? Yeah. Okay. So, kita slow-slow dulu. Ah, bahagian senang-senang, nanti nak masuk. Dah masuk nanti, dah pergi. Okay? Alright. So, next one kita nak pergi kuai. Okay? Kuai maksudnya ringgit lah. Ah, berapa ringgit. Okay? So, biasa kita akan letak digit sahaja. Ah, contoh RM3. San kuai. Okay? RM10. Shi kuai. And untuk kuai juga, you kena take note 2, dia akan sebut sebagai liang kuai. Tuilah, saya faham. Liang kuai. Okay, yang ini kita belajar yang bawah dulu. Okay, lepas ni kita akan belajar kalau 300 macam mana nak sebut, 1000 macam mana nak sebut. Okay, alright. So, sampai sini, you want him, ha? Nanti. Mayo, ha? Okay, so Lausha nak you all try bagi tahu Lausha. Type dekat chat box. Macam ada dia hilang dah ke? Macam nampak dia masuk. Okay. Alright. Oh, Khairul Anwar tengah kerja. Okay. Sang Kuai
四毛七，很好。OK， 很好，三块四毛七，很好。给你塑胶，拜你了，三块四毛七分啊，很好。OK， kita sebut one by one. OK, so sekarang kita nak masuk bahagian kita. OK, so macam lah saya cakap tadi, decimal point biasa ada di antara koi dengan mao fen. 好像我没有放什么 video 呢。Alright, okay. So untuk yang ini, okay, tadi老师sebut,老师cakap mao dengan fen adalah shilling, sen kan? Yes. Sekejap ya. Sekejap. Okay. So, okay. So fen adalah dari 1 sen sampai 9 sen.Okay, lah, saya repeat lagi, tak apa. Repeat sampai you all ingat, okay? Ah, okay. Same, alright. Mao atau shao, belakang tu, dia punya measure word, you boleh tulis atau tak nak tulis. Ah, tapi persamaan antara ji dengan tu shao, bila you jawab, measure word tu kena ada. Ah, kita tengok contoh ini. Mana? Ah, kat ini. Contoh dia. Masita, 很好，对不对？好，七千八。
一个老师，这个书包多少钱？Suraya bagi yang mana? Harga dia jadi 19,000. Okay, tak apa. Okay, yang ini macam Rasha cakap, dia kira 4 angka. Tapi dia ni belakang 1 kan? So, 1939.7毛. Okay, so Lashu nak ajar you all lah. Handbag dalam bahasa Mandarin macam dia nak sebut. Lashu guna shubao. Shubao tu actually bag. Shubao is bag. Yang ini ialah handbag kan? So handbag dalam bahasa Mandarin ialah handbag is shawl. Macam-macam dia ada shawl tie, shawl pao, shawl pao, P-A-O-R, sebut dia. Oh, shawl, P-A-O-R. B-A-O ya, saya tanya. Can you tell me, 这个脚
troops. Okay. Nasi goreng ialah炒饭.
masak. Nasi yang dah masak. Bagus. Okey, nasi yang dah masak. Okey. Cao fan ialah nasi goreng. Okey. Okey, hantar. So, siapa tanya lagi? Ni siang. He. He ialah mi? Minum. Minum. Oh, itulah. Okey. Oh, slow down. Yang mana ya? Saya dah tu. Yang mana ya Syahidah tu? Yang tadi ke? Oh, Lashus cakap pelan-pelan eh. Slow-slow eh. Okay. Oh, second question. Okay. Alright, so, ni siang shi shema? Shi ialah makan. Okay, ya. Shi is the kata kerja. Makan. Shi shema? Makan apa? Okay, so Aisyah jawab, 我想吃米饭. Saya teringin makan nasi. Okay, so Xiaohua tanya lagi. Okay, 你想喝什么? 喝 adalah 米? 米诺. Awak teringin minum apa? Okay. So next time, you all boleh bagi lausher reaction. Okay, macam contoh yang bagi lausher emoticon thumbs up ke, okay, atau emoticon love ke, macam yang awak nak lah. Macam ada yang nama Rafika tu buat kan. Sebab lausher punya slide tak nampak muka you all semua. Sebab lausher kena tarik. So lausher tengah-tengah tak nampak. You all angkat tangan, lausher tak nampak. Lausher kena tekan next. Okay, by the time Lausher tekan next, you dah turunkan tangan. So Lausher tak perasan. Okay, so tadi, siapa ni tadi? Anis, okay, lagi? Siapa lagi seorang? Ada nak volunteer? Volunteer for your speaking. Dari sah. Lausher dah makan nasi. Shuhaida. Shuhaida angkat tangan ke? Tu Shuhaida ada benda nak tanya. Shuhaida ke Iman? Okay, boleh eh? Alright, so Anis, Anis dengan Shuhaida. Tema? Okay, lagi. Siapa? Tak bagi lagi siapa jadi siapa. Oh, siapa jadi siapa. Okay. okay, Anis jadi Xiaohua. Shuhaida jadi Aisyah. Okay. Xiaohu, ni Xiaohu. 你想喝什么? 想喝茶。 好, OK, very good. 很好, OK. So,
make sure you ada masa je practice je, and you boleh guna conversation ni as a conversation untuk you bercakap dengan you punya friend. Okay, you cakap dengan you punya friend. Okay, so make sure you jangan tinggalkan you punya curve one ya. You punya curve one text ini adalah very good untuk you punya conversation. You boleh guna untuk conversation dengan kawan-kawan. Okay, so next one. Dengar balik you punya
punya apa curd word, cara you sebut punya curd word apa tu semua boleh. Boleh je voice nak lawsi-lawsi check kan. Okay. Ah, kita banyak cakap macam lawsi cakap lah, belajar Mandarin kita banyak bercakap. Ah, sebab lawsi, sebab kat sini pun lawsi nampak you all punya sebutan pun makin lama makin bagus. Ah, nanti macam tak lama lagi you all boleh dah macam lawsi lah cakap Cina sangat fluent. Ah, okay. Alright. So yang ini dia cakap pasal apa ni? Ah, so aku dia cakap ni hao, maksudnya hey, hello. Ah, so ke Beizi maksudnya ah, cawan ini. Apa? Ini punya cawan. Eh, ini cawan. Ini cawan. Baiklah. Baiklah. So ke ialah ini. Okay, Beizi ialah cawan. Bosan cian ialah berapa harga? Ah, so Didi cakap 19 ringgit. Ah, okay. Yang ini, maybe you all kena listen ya. You punya pronunciation. Nada keempat. Naga. Ah, naga. Okay. Naga. Maksudnya itu. Naga. Jangan confuse dengan. Jadi naga. Nada ketiga naga ialah yang mana? Satu. Ingat lagi tak? Na-ke-ren. Na-na-go-ren. Itu nada ketiga. Okay? So, na-ke-bei-zi. Ha, nada keempat. Na-ke-bei-zi. Bo-sha-tien. Ha. Okay, maksudnya, itu cawan berapa harga? Na. Kalau you sebut as nada ketiga, dia akan bermaksud, yang mana? Okay? Yang mana, cawan yang mana, berapa harga? Ah, macam tu. You will become very weird lah. So, make sure you pronounce it clearly. Naga. Okay? Naga. Nada keempat. Yang lagi nada keempat macam mana? Mak? Marah. Okay? Alright. So, Didi cakap, naga beizi, ¥15. Okay, itu cawan, ¥15. Korang. Okay. Kalau tak, maksudnya rumah awak ada berapa? Korang. Family.
nasi. Maksudnya saya ingin makan nasi hertau. Oh, you all lah baca. You all baca. Okay, dengar itu. You all baca. You all baca. You all baca. Okay, very good. You all baca. Ada berapa? Sekolah biasa mesti akan lebih daripada 10 kan? Asal tu dia guna tosha. Dia tak guna ji. Kalau guna ji, ada ke sekolah yang hanya ada tak ada kan? Maksudnya, pandang rendah pada sekolah tu kalau aku awak guna ji. Right, so number 5, okay, baca sama-sama. Yang cu canggian mai sema. Okay,
Okay, very good. So, please, okay. So, next one, number
I mean,
safe zone. Don't worry. Okay. I'm in danger zone. Oh, okay. Sekarang duduk mana? Lah, jauh sikit dari Meru lah. Jauh sikit dari Meru. Meru satu jam lagi. Oh, okay. So sekarang kiss dan naik ya. So please take care of yourself. Okay. Make sure pakai mask. Okay. Always wash your hands, sanitize. Okay, and have a social distance. Apa ikut? Kan saya tak selamat lah, Usher. Apa tak selamat? Ya. Next week, I'm going to be a panlighter. Oh, okay. Okay, very good. Okay, sisi ikut. Ikut nak jadi panlighter lah next week. Okay? Anyway, please take care of yourself lah. Okay, sekarang kes dah naik, okay? I don't want to have another PKP, please lah. No more PKP. Nanti kena kerja kat rumah, I don't want. Okay? And kesian kita punya frontliners. Okay? Baru nak rehat kan? Tak sempat rehat dah. Dah naik banyak kes. Okay? Alang-alang kita nak cakap pasal COVID. Okay? So, ini adalah topik kita. Okay? Ta ta er zi zai yi yan hong kong kong. Okay? So, langsung sebut one by one. Nanti you boleh repeat. Sadly, can't have a face-to-face class. Okay? Oh, actually, you all tahu kan? Center baru je buka tau. Dekat JB dengan KL, kita orang baru buka offline ke class. So, sebab tu kita orang harap tak ada berlakunya PKP lah. Kalau PKP lagi, dah up. Offline lagi. Okay? Online. Okay? Oh, because of COVID. Okay, so hari ni memang kena sikit dengan kita punya topik. Okay, lalu saya baca one by one dulu. Nanti kita baca sama-sama ya. Ta de er zi. Ta de er zi. Kan? In. Okay, kita baca sama-sama. Ya, lalu saya baca perlahan-lahan. Lalu saya baca, apa, pilih-pilih. Kalau nak baca perlahan-lahan kan nanti tak. Kita baca sama-sama. Ta de er zi. Ta de er zi. Dai. Dai. Yuan. Yuan. Gongzuo. Gongzuo. Okay, so, 老师baca sekali ya, satu ayat ya. Ta de er zi zai yuan gongzuo. Okay, you apa lah? Ta de er zi zai yuan gongzuo. You only lah, she baca macam tu, you only. Ta de er zi zai yuan gongzuo. Okay, boleh baca je biasa. Ta de er zi zai yuan gongzuo. So, apa maksud dia? Baca-baca banyak kali, faham tak maksud dia? Anak lelaki dia bekerja di hospital. Yes, 很好, okay. Ta sini ialah lelaki, okay. Er zi ialah anak lelaki. Anak son, okay, maksudnya his son, anak lelaki. Ya. Okay. Zai. Zai ini adalah kita punya grammar yang kita akan belajar hari ini. Zai. Ia. What is Ia? Hospital. Hospital. Okay. Hospital. Kerja. Hospital. Pekerja ialah kerja. Kerja. How to say her? Pria is the same. Kalau sebut ialah ha juga. Ha juga. But Chinese character is different. Chinese character is like this. Okay? But bila kita sebut, it's ha. So, Lao Shu nak tanya dekat sini lah, you all. Siapa dekat sini kerja di Yuan? Sui zai Yuan gongzuo. Sui zai Yuan gongzuo. You ma? Siapa kerja dekat hospital sini? Kerja klinik. Ha? Apa? Kerja klinik. Oh, klinik. Okay, klinik ada. Okay. Klinik is 诊所. Kita sebut klinik as a 诊所. 诊所. Okay? 诊所. Sekejap ya, lalu saya type. Okay. Okay. 诊所. The klinik. Double check,
说 is 诊所 is clinic 啊 ok clinic ok 诊所 ok 医院 is hospital 啦 ok 所以可惜大家可惜要跟着 hospital 有吗哦 Fazila ok Fazila Fazila 是医生啊没有吗医生啊是吗跟护士哦医生是 nurse 护士 ok our frontliners okay so Fazila please take care of yourself yeah okay alright so 来给下课有吗没有没有没有 okay 一块一块的这一块 frontline 啊不一块 frontline 啊biasanya orang cuci di pembanci. Oh, okay. Itu pun kena. Tapi saya pun fanya ni airport. Airport, okay. Penting tu. Ah, tu lah. Ah, kena quarantine. Kena jaga take care of yourself ya. Ah, tak kisahlah you kerja apa-apa. As long as kalau kerja tu banyak kena berhadapan dengan crowd, make sure you take care of yourself ya. Pakai mask. Ah, sekarang kes tengah naik, okay? Mana lah sebenarnya ni? Okay. Alright, so. Okay, ini adalah topik kita lah. Okay, so let's go to the next slide. Okay, di sekolah. Yes, saya punya kawan atau
keberadaan orang tu lah. Ah, orang tu ada di mana. Okay. So ayat kedua, 我妈妈在家. Zaijia. What is Zaijia? Saya di rumah. Mak saya berada di rumah. Mak aku di rumah. Mak saya di rumah. Mak saya di rumah. So yang ketiga, Xiao Gong di bawah. Xiao Gong Zai Yi Zhe Jia Mian. Papi ada dekat bawah kursi. Okey, betulah. Anak anjing di bawah kerusi. Okey, kalau you perasan, Yi Zhe ialah kerusi kan? Kerusi. Jia Mian actually adalah direction. Direction. Bawah. Okey. So, kalau macam bahasa Melayu, dia akan jawab, kita akan cakap apa? Bawah kerusi kan? Ada anjing. Atau anjing ada di bawah. So, kita akan sebut direction dulu baru objek, betul mah? Betul mah? Itu tak baik. Tapi dalam bahasa Mandarin dia terbalik. Okey? Dia akan sebut benda dulu. Contoh, itu. Okey. Itu ialah kerusi. Okey. Atas ke bawah? Dekat mana? Baru dia sebut direction. Okey? So, jadi jangan risau. Next class A5. Kita akan belajar direction lah. So, don't worry. Okey? Alright. So, ayat ketiga maksudnya anak anjing di bawah kerusi. Zai ialah indicate location, menunjukkan keberadaan sesuatu benda. Okay, apa di mana? Zai nali. The question word is Zai nali. Cuba tukarkan ayat ketiga ni kepada question word. Yeah. How to say the question word for the ayat? Xiao Gong Zai Nan. Xiao Gong Zai Nan. Anjing, anak anjing di mana? Xiao Gong Zai Nan. Okay. So how to ask this one? Change this one to the question word. Ni mama zai nani. 对, 你妈妈在哪里? Okay. 你妈妈在家吗？你看，在哪里吗？你妈妈在家吗？我妈妈在家。妈，可以吗？可以。所以应该来说都在。所以，这边我。lari-lari ye. Ha. Slide dia ni pun mama aku. Sekejap ya. Okey. So ini kita tengok pula Zai yang ini pula. So what is different antara yang tadi dengan yang ini? So tadi kita sebut pasal keberadaan. Orang tu atau benda tu dekat mana. So sekarang kita nak lebih detail lagi, which is orang tu dia dekat tempat tu buat apa. Tengok kalau you all tengok you punya notes, you all boleh highlight. Okay, highlight this one. Okay. Action or behavior take place. Yes. Okay. So, belakang sini, tadi sampai sampai location ni kan? Maksud belakang sini kalau kita adverb, kita tambah kata kerja, maksudnya orang tu buat apa dekat location. Okay. Orang tu buat apa dekat location tu. So, kita tengok yang pertama. 我在朋友家喝茶。你们来帮着什么什么？我在朋友家喝茶。What is the meaning? 朋友家喝茶。sama kawan mau minum teh. Terbalik yo. Saya di rumah kawan minum teh. Tidak, okay, maksudnya saya. Di kerja rumah kawan. Dia buat apa? Minum teh. Minum teh. Minum teh lah. Kawan ngeteh. Okay, yang so, dia bagi tahu
tahu kan dia dekat mana, buat apa, terima. Pergi Oja. Pergi Oja ialah tempat rumah kawan. Okay. Kat tempat tu dia buat apa? Kesah ialah kata kerja kan? Okay. Ada dua cara ya. Satu tadi adalah dia bagi tahu location sahaja. Yang kedua dia bagi tahu location tu and perbuatan yang berlaku di tempat tu lah. Dia buat apa dekat tempat tu. Okay, kita tengok yang kedua. 他们在学校看书. Okay, boleh repeat after 老师. 他们在学校看书. What is the meaning? Mereka di sekolah tengok buku. Tengok buku. Baca buku, tengok buku, betul. Okay, betul. So, mereka di sekolah tengok buku atau baca buku. Okay. So, ingat tempat. And then, mereka buat apa dekat sekolah? Tengok buku. Okay. Time. Okay, time. Belakangnya, tempat. And then, first, perbuatan. Buat apa? Okay. So, yang ketiga, 我儿子. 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 在. 在医院工作。 Okay,
Chinese friend. Yes, where is your China friend?
Kamu pula Nina. Nina, how about you? You, okay. Awak pula. Eh, ingat tak syarat untuk punya Nina tu? How about you? Depan dia kena ada topik. Baru boleh you tanya orang, how about you? Takkan tiba-tiba terjah kan? Nina. Aku kejut orang tu. Kenapa? Saya kan? Nina, okay? Ingat ya? Okay, recap sedikit untuk CIC. Oh, is it? Tahu lah, saya lupa rahsia siapa. CIC 1 kot rasanya. Okay? Saya lupa dah lupa. Okay? CIC 1 rasanya. Actually, how about you? And depan dia kena ada topik. So, Nina dekat sini ialah kita nak tanya keberadaan orang. Tengok. Dekat sini, highlight. You boleh highlight, okay? Ask about the location of somebody. Hebat tak hebat bahasa Mandarin? Semboyak je Nina dah indicate tu dekat mana. Okay? Hebat tak hebat? Okay? Okay. So, kita tengok contoh pertama. 我的小猫呢? Boleh baca sama-sama? 我的小猫呢? You want a 小猫? Anak kucing. Actually, maksud ni kan? Anak kucing saya mana? So, kita tak ne. Ne, dia ada. Mana? Okay? 我的小猫呢? Di mana? Macam tu. Macam dia tu macam lah. Mana eh? Alright. So, apa tu? 我的杯子呢? Mana? Okay. 我的杯子呢? Okay. So, number 3. Nah, kalau you present lain tak? Lain tak? Dengan dia punya tajam. Kami punya nota kami punya. Ada, so actually. Ya, dah saya tahu. Nota lain kan? Ya, soalan apa? Apa soalan? Siapa ada soalan tadi? Tapi kalau nak guna nama, make sure tak
Zai lah kat situ kan. Ah, kalau awak nak guna nita terus kan? Tak payah letak Zai. Terus Hano macam ikuan tu. Ah, mana ikuan? Ah, macam tu. Okay, awak tengah cari kan? Awak tengah cari Azniza mana Azniza? Azniza tu? Ah, mana Azniza macam tu? Okay, tak perlu. Azniza Zai no. Ah, bukan. Okay, tak payah Zai. Tak payah Zai lah. Kalau nak Zai, you guna nang. Aznia tu, Aznia tu naung, naung. Okay, kelima. Okay, so ini you buka page 4 and then page 9 and 10. 9 and 10. Macam biasa, page 4, 9 and 10. Ini nanti lah, saya akan discuss next. Okay, so sekarang kita nak what is your favorite part? Simple? Kongfu. Ah, simple kongfu. Okay, so lah siapa sebut? Ada apa soalan ni? Apa? Okay, so lah siapa sebut ya sekarang. Get ready, please get ready your ears. Ears. Okay, next slide.
锁。不锁。OK， 好了吧 ？OK， number six， 我在医院工作。OK， one more time， 我在医院工作。You're gonna be alone. So, okay. Can you pass me? Can you pass me? Okay, okay, yeah. Okay, so number seven, 第七题，我在家看电视。Okay, so that's all for our list.